Assalamualaikum. Ni part 2 daripada wash tadi. So sambung balik, ni dah jemur. Tapi ni separuh kering tu, boleh berdiri tu saja je share. Boleh berdiri babe. Tapi lepas tu dah lembut dah. Okey. Inilah hasil dia selepas kering. Saya bawa ambil gambar. Okey, ni gambar dengan video. Ni belakang dia. Okay, kalau boleh tengok memang jeans lagi biru lah. Sebab sebelum ni jeans nampak macam gelap, kelabu kan. So ni honeycomb dia, nampak macam serabut sikit lah honeycomb dia. Okay, ni depan dia whiskers, train rack pun nampak jelas. Bawah dia still biru, tu biru yang asal gelap tu. Ni saya lipat sebab saya sebelum ni pakai stack kan. Tapi lepas dah cuci jadi lembut tu, stack tu tak boleh nak hold. Saya pakai lipat pula lah, lipat biasa dua kali. Okay, ni belakang dia. Okay, bila tengok honeycomb dia nampak dengan jelas lah. Tapi saya still ada masa untuk 2 bulan lagi nak cuba yang terbaik lah untuk fade lagi. Ini hasil daripada soak saja. Nanti mungkin yang basuhan terakhir tu saya hand wash gosok kot. Okay, ni jeans dah jadi lembut dah, dia tak keras dah pun. So bila pakai dia memang senang lah nak masuk, lembut je kan. Bila saya hang pun dia jadi lembut lah. Sekarang ni dia jadi sangat lembut dan selesa. Dulu nak bersila pun payah juga lah. Sekarang ni senang sikit. Okey, ni gambar-gambar lah saya ambil. Nanti saya upload dalam IG juga gambar-gambar ni. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.